Laporan kajian Hala Tuju Lebuh Raya Betul di Malaysia yang merangkumi mekanisme pemansuhan dan pengurangan kadar tol akan dibentangkan ke Kabinet Jun ini. Ia mengambil kira analisis data dan syur jururunding audit bebas bertauliah yang dilantik Kementerian Kerja Raya pada Januari lalu. Saya nak tanya satu-satu tol yang memang confirm dah tamat konsesi dan lebih tempoh yang panjang, iaitu tol Karak dan tol Gombak, yang menyumbang kepada kesakan Lebuh Raya yang sangat kritikal pada musim perayaan. Apa pihak-pihak kerajaan tidak bercadang untuk mansuhkan kedua tol ataupun mencari satu alternatif supaya kesakan dapat diatasi? Itu telah ditanya sebelum ini dan telah saya jawab dalam suatu penggulungan bahawa dua tol yang Webby sebutkan itu memang dalam perhatian, tetapi kita tak boleh nak buat pengumuman sekarang. Semuanya bergantung kepada keputusan akhir yang akan dicadangkan pada bulan Jun nanti. Dalam perkembangan berkaitan, Anwar berkata kementeriannya akan mempertimbang memberi suntikan dana kepada PLUS Malaysia Berhad untuk mengurangkan beban pinjaman keuangannya. Namun, keputusan itu tertakluk kepada hasil laporan yang akan dibentangkan nanti. PLUS terpaksa menerbitkan bon sukuk sebanyak RM30.6 bilion untuk membeli semula kesemua saham awam selepas dinyah senarai daripada Bursa Malaysia. Sebahagian besar kutipan tol disalurkan untuk membayar balik pinjaman sukuk, menampung kos operasi dan penyelenggaraan Lebuh Raya. Meski liabilitinya terus meningkat, PLUS tidak pernah gagal membayar balik pinjaman yang ditetapkan. Ini dicapai menerusi pengurusan kos yang baik dan perbelanjaan berhemah tanpa mengabaikan aspek keselamatan dan kualiti.